Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.co. TPM menghadap Sultan Johor. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan menerima menghadap timbalan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob hari ini di Istana Pasir Pelangi Johor Bahru. Menurut makluman di Facebook Baginda, Ismail tiba kira-kira 10.45 pagi dan pertemuan berlangsung selama lebih sejam. Butiran lanjut perjumpaan tidak didedahkan. Semalam, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin juga menghadap Sultan Johor di Istana Sama yang antaranya mempersembahkan mengenai perkembangan negara. Sesi menghadap itu berlangsung di tengah-tengah persoalan berhubung keabsahan Muhyiddin selaku Perdana Menteri selepas sejumlah ahli Parlimen UMNO menarik balik sokongan. Dalam ucapan perasmiannya di Dun Johor semalam, Baginda memberi amaran membubarkan Dewan Undangan Negeri Dun jika ada sebarang usaha menjatuhkan kerajaan. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.